Hai, saya Nurul Akmal, pelakon dan pengacara dari Singapura. Saya gunakan lovely BB cream dari Imi Mascara untuk drama ini. Dan memandangkan saya terpaksa shooting sehari suntuk, saya gunakan Miracle Water with Collagen ini untuk segarkan muka saya. Anda juga boleh cuba kedua-dua produk ini. Apa yang seronok tentang BB cream ni, ia boleh digunakan semasa solat. Jadi, kalau nak beli, belilah Imi Mascara.